Senarai pemenang ABPPH 2023, bintang paling popular Bel Ngasri, aktor filem popular Beto Khosyari, aktris filem popular Sofia Al-Barakbah, aktris TV popular Anna Jubling, aktor TV popular Markin, penyanyi lelaki popular Khai Bahar, penyanyi wanita popular Aina Abdul, artis kolaborasi duo berkumpulan popular Dola, BBNU wanita popular Anna Jubling, BBNU lelaki popular Amir Ahnaf, konten kreator popular Alif, drama popular Melur untuk Firdaus, kapal filem popular Aaron Aziz dan Nadia Nisa, kapal TV popular Markin dan Anna Jubling, lagu paling boom popular Terus Hidup daripada Aina Abdul, lawak viral popular Syahmin Sazli, Asif dan Jawa Pagai, TikTokers popular Salihu, anugerah eksplorasi seni Yuna, pengacara TV popular Eli Mazlin, penyampai radio popular Tizo, artis komedi popular Bel Ngasri. Tahniah kepada Bel Ngasri yang telah dinobatkan sebagai bintang paling popular ABPPH 2023.